Bekas Menteri Kewangan Tun Daim Zainuddin memfailkan permohonan bagi kebenaran semakan kehakiman terhadap 6 responden termasuk Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM, Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki, Kerajaan Persekutuan dan 2 individu lain. Daim bersama pemohon lain termasuk isterinya Toh Puan Naimah Abdul Khalin, 4 anak mereka dan 18 syarikat memohon beberapa relief termasuk membatalkan tindakan menyita dan membekukan akaun bank mereka kerana dipercayai melanggar hak perlembagaan mereka. Mereka juga membuat permohonan ganti rugi am. Daim dan pemohon lain percaya bahawa pertuduhan ini bermotif jahat atau semata-mata tujuan politik. Persoalannya, mengapa libatkan PMX sedangkan tindakan pembekuan akaun bank individu di bawah arahan SPRM? Adakah pemohon kebenaran kehakiman ini sengaja dilakukan untuk melambatkan prosiding mahkamah? Jika difikirkan kembali, Daim dan Naimah yang jelas melanggar undang-undang negara kerana tidak patuh kepada notis SPRM untuk mengisytiharkan harta mereka dan kini disiasat di bawah Seksyen 23 Akta SPRM 2009 dan Seksyen 4-1 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001. Akaun bank mereka pula dibekukan di bawah Seksyen 38-1 Akta SPRM 2009 Penyitaan Harta Ta'alih kerana mereka gagal mengisytiharkan harta mereka walaupun telah diberi 5 kali peluang iaitu dari 6 Julai 2023 sehingga 14 November 2023. Antara harta yang gagal diisytiharkan termasuk Menara Ilham, 1 akaun bank, 7 kenderaan mewah, 38 buah syarikat, 25 hartanah serta beberapa aset lain di sekitar Kuala Lumpur dan Pulau Pinang. Jika betul Daim dan keluarga memperoleh kekayaan secara sah tanpa melanggar undang-undang, mengapa hingga kini masih takut untuk isytiharkan harta mereka?